Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera dan selamat kembali ke channel YouTube Syahmi. Dan pada video kali ini, Syahmi akan berkongsi kepada anda tentang cara-cara untuk menggunakan fungsi cropping dalam Photoshop CS6. Tanpa membuang masa lagi, jom kita mulakan. Dalam Photoshop CS6, cropping adalah bahasa terma yang mudah yang merujuk kepada pengalihan objek-objek yang tidak dikehendaki daripada bentuk gambar dan juga ilustrasi. Dan pada video kali ini, Syahmi akan berkongsikan kepada anda beberapa cara-cara untuk cropping dalam Photoshop CS6. Jom kita beralih ke skrin. Okey, itu saja untuk video kali ini. Kepada korang yang masih lagi belum subscribe sekarang. Like, share video ni dengan kawan-kawan korang. Dan kita jumpa di video seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.